Hai Dirsana, sadualahnya bertemu lagi di listriknya Chip pada malam hari ini. Mudah itu aja di sel live-nya harus lipe taruhin nyepat penggemar. Misit mangekan gue coba dak yo. Nak samu je perasaan ni Chip memang bisa ada yang ngangat dia per hati ni Chip bisa ada yang ngangat tapi gue coba bisa ada yang ngangat di sana ya. Kalau hati ndak bisa pada hati ndak yang ngangat cak gue coba dak dia ngangat lama kame. Banyak masuk orang. Saya nak dikatai lah, nak minta dikatai tengah malam kok. Hai Trisayona, Adis Afkar, Yuli Tujua, Alfi Akhya Akhairat, Patah-patah Lidan, Micip, Madison. Micip, yo Madison. Aduh, jok masuk nak, kak endorse ke bisa. Kosmetik Hong Kong cek tadi. Tadi. Pian balik. Kami manggulai ka nak dak lama do ni cip cuba dak bangian. Banak ka lama kami lah nyo. Kuati dia ka bangian angin yo dan tumbuaknya. Kalau gulai cuba dak dia angin lama. Kuanyo aku yo. Hai Hakim. Salam dari Jambi nih sayang. Iyo. Hai Lemik. Ku ajar yang sing sana akame. Haha, salam dari Jambi. Apa nama kalian deh free senyo? Dah, lah. Ay ka mapo eh ko. Tulo eh. Nilang ang ito. Alah mamakan dyan na sigula yung bata. Ito ni Chip. Alah. Ko ano sana ah. Oh. Ana. Kama na kanabang na masunay. Ito ya. Duo kambalang suang. Ko ano masunay. Eto ma nga. Dudua. Ito ma. Ha. Iko lang pipisak tadi lah. Ko duo ba nusanay. Eh basunay. Nusanay. Yo. Bonjar yang ni yo. Kon bawa ni Cip. Hai hai. Oh, kau yang di Jepang kau ya? Jepang. Ni Jepang. Panaskan terus ni sampai jadi rendang nang kaki. Alah malam ni Cip memasak ma indak piro merdu. Ah, di mau ni Cip. Kau kau nak kena bawa sunai. Si kembar. Red car-nya. Black car, ganti. Apa arti itu sana? Ada orang kau main dorse. Kalau di kampung aku boleh coba tak tunggu lagi cuah namanya. Ini Chip ya. Sana ada orang kamu endorse ke dan tu di sabu era rate card tu apa tu? Apa rate card tu artinya? Ah! Bapak jangan lo. Oh salah nak dole dah tinggal salah apa lah. Bapak jangan lo. Hai canak lo. Itu Icin. IG Icin. Baku duang. Baku duang lah tu ha. Berdua kembar. Alah kabian lah. Kecil lu ya. Arang kayak ibu, arang kayak ibu. Mana? Kecil lu ya. Anda. Ibu si kuah. Masuk. Kan, Mak. Jangan lihat sudah. Si kuah mau pon. Inda. Halo Susi Listia. Kabe di sana ya. Oh, kalau di Selesai. Mangga selesai lo. Labar orang anak ni Chip duo bilo bujang elo sunek ni Chip inyalah mulai 5 tahun murah aja nak aja nak lo ayah aja Axel tua lagi di mare ni kini ko. Oh Bang Hendrik bang kue nak samsir tu Bang Marisa iko apo ko yang menonton ko bypass samsir kue ya
Kue bang mirip bisa mesir kan tak sah. Mati ni kau berantai. Karena itu jeli muha. Kau harus anak aha. Kuah abis itu setinggi bahuenya. Kau nak anak bang kau bang Hendrik. Lain dah abis dipotong tu ni dah. Bang Hendrik kuah anak samsir tu ah. Mana foto papa kau tu? Mana foto eh? Fotonya papa kau mana? Raido. Oh, Raido. Kuah tinggi. Tinggi tu 75. Sampai mintu wow. Di taman. Lain dah abis potong tu ninda. Anak sia tu ni cip. Anak kau nak anak bang. Hai production sia. Axel, bilo bujang elo sune. Labar orang dak potong sedolah do brimob. Di kuduang keduanya ni cip. Iyo lahnya kamba. Ni cip pers, yo. Samo tinggi samo awak tu yo 175 ah. Kau nak anak bang kok. Mama 70 aja suruh lo jangan sunai itu tagak nebeko pada randa ini sudah 50. Malam cantik guys. Raja leh laki si cantik. Jo sapule le sasa. Nak do saya langsung apa pengen mare ni. Pia orang orang video tu. Sapule sa. Cei. Masa nak tinggi rasa sa ha ha. Ada ni setinggi bahu ke sekete. Tu rumah siare ni, rumah ranca uniko rupanya, ranca lah. Rumah min tu wow, rumah mak bang. Tu anak samsir tu Bang Hendrik. Kuah. Oh. Malam manis delaka coba lo, malam manis cocok di puluhan cocok bang. Ai cocok bang lo. Yo Erpan. Ma pulsa tu nyo, balialah di pulsa aku yo. Tu udah coba dak tu angui teleteh. Eh pancoloknya di mana ini tentu lah. Eh, diam dia pencolonya sama kala ini Mas, buang kan dalam tu. Cocok di poluan 175. Onde, kau nak kena bang tu. Eh, ba, atu kak. Kak, eh. Enggak do kak, di bawah api menyedot. Enggak dah. Enggak do keluar api di bawah tadi ni tekanan. Papo menyo. Suruhnya ke Jakarta ke papanya Reni malam kami malam. Enggak dah. Keluar api di bawah. Tu di pangakan. Puta sabuak melaklek aja lah. Indak malaki napo itu ah. Jadi takkan. Tetakkan jadi kalu apinya. Suruhannya ke Jakarta ke papanya Reni. Papa saya ngirim piti ke sekolahnya nak mau ada peceke. Malam cinta. Ish. Nelaka je balok. Logatnya rancak lo ya kak. Yo. Salam dari Jakarta nih cip yo. Salam. Yogi, di mana rumah mintu ni cip? Dakek rumah si kau ni cip rindu lah lamun nak basuh ah sapu ni cip. Hai Marsha Aulia, tarangah soro mak tuo ni. Oh Yandri Arifandi kau siapa? Tarang si ada sana umak cie tahu dia bang. Masak pulsa, makasih ada di Arpan. Masak pulsa tu ni cip. Tarangah soro mak tuo cie siapa tu mak? Yandri siapa anak mak tuo siapa Yandri? Yandri siapa tu? Wah, nak tahu dia tanya tahu ya bang tahu cuma. Mak mana ya? Wah, mak tuo, terang asal mak tuo, yo. Si ayah Andrea nak si ayah sebut nama weh. Papanya bini mudo liat kak. Samsir bini mudo liat cek. Nama tim lain cek Aicha. Sapu cek ni cek ayu ni. Di mana cek mama tuo? Dan senang buat ni Marta Sanda aku bemerang. Lama suap beb, lama suap. Makasih ya. Salam dari Pekumbuah kak yo. Lama suap. Babi nitaru ime tu nyoh ya. Ah tu apa babi nitaru itu aku kobi. Ai ku. Katia lah aku bini samsir tu Bang Hendrik ah. Itu mah eh. Ku nak eh. Mantan eh nyoh. Berang lo abang ku. Eh Yandri ku anak sih ya. Pasaman baru. Pasaman baru mak. Pas sama ya. Baru je. Anak sia. Ya. Anak mana sini? Ya. Adik tak kancang tolong gua. Ikut ni seorang tadi ya? Bisa jalan lah lembe-lembe. Rian kau warnanya? Lah masuk pulsa 200 yang gua kirim tu ni cip. Ya. Nama ni cik lah 200. Ya. Tapi lu ngirim pulsa ke dia entah. Pulsa gua lu gua. Gua kami banyak sih gua. Gua lah. Cari asli mana lah ya tinggal rumah orang. Pulsa dong ngirim dong Arpan ngirim pulsa dong. Aduh, iya, orang mana mau? Oh, di sini lu kau tanya lah, mau senang kan? Aduh, aduh.
Dari pesan ini. Ini gitu, tadi siapa tadi? Kan saruang Pak Cik. Dah odong di Pak Cik dah. Kamu abang lebang? Kan terima, kan terima tapi amai. Yang berbunyi Santa Kopo Sewa Mancio. Turani pulang, Pak. Yang teteh me kan entang kemarinnya. Yang bunyi santako pursawa manicip. Yang ngicik le harpan mesin tuh nya. Asaliku ngicik le sesa-sesa. Itu katangah Bang Reni salam yo Reni katangah Bang. Itu katangah Bang Reni salam yo Reni katangah Bang. Makasih ya, Pak. Oh, Kak Tangah. Yo, kok Kak Tangah ya, Kak? Kak Tangah itu yo. Mantannya mantan Samsir. Salam Jakarta ni Cip, ya do nangga dien tu awak ni Cip. Dah lah do. Belaki do lah. Hayo ni bakal kabar sehat. Lama suak lah. Si Widi tu lo si sibuk dengan Cip ngirin pusat. Jadi si Harpan mengirin yang pusat. Sok-sok mambiak namu. Oh. Kau mertua kau? Mertua. Kau anak kakak Bang? Tukang kubah eh, tukang aku ya, Bo. Lama suak lah. Makasih banyak ya. Ini selesai. Tapi itu lo. Selesai. Dulu. Apa namu live secara langsung. Oh. Mangicik surang atau gitu. Acara apa ni Marta Sanda? Ku apa sunai tu aku duang. Wek-weknya meme telon chip tentulah yo masih nempul sai ndak ada bagi chip lebih sempul 1000. Kurang pul 1 kuranglah. Tambahlah chip. Apa Baanan bangi antar eh. Nah bangi tadi lama matian ya. Lelo awasan si Diego. Awas aku nak. Sila, onda. Oh, iya pada arah mereka itu biasa deh. Minum ubek sudah tu langsung. Lama tinggal puluh, ndak. Sikola teteh meronsen. Kopi kacau teh, walah. Besan. Ko di sana yang baju merah tadinya lah sege. Aku yo aku bisa aku mendaftar ko. Tahai cik lu ni cik. Lama tinggalkan puluh, ndak. Tahai, tamalam, terdedek, lah jalan dalam laki. Tahai, tamalam, terdedek. Jadi kita samula bertindu kata sadar aku sudah tahai, tamalam, terdedek. Kurang pulsa Harpan. Paket mac ini 80,000. Tapi paluan sih kurang sana. Kacau beli. Kacau dia buat peninggalan. Artis lo bini Bang Samsir Tundur ini. Iyo Bang Hendrik. Buat basuang kami balak gulu tuh. Ku anak mama ku artis lo kuah. Ku artis lo kuah. Teteh ku teti ku majak ni ke pasal mama rat. Pasal buk je anak mama ya dengan laki dan. Artis dulu tu. Ica namu eh. Tanya lah ke Samsir tu. Hapser. Teteh si siapa? Teteh. Ups live lo liat selamat malam untuk Nicip dari Sungai Penuh. Yo Henki Fernandez. Nicip yo jagus. Dia banyak orang nonton sama lamu ya. Taraga jaden geyang. Kuek mantap tahainya ni cip mah. Uguah babada inces dek paluah. Uguah ama aku. Papaluah sedang di mana cip ko dalam yana rumah mentuo. Dan Sumando. Tagala awak denya mangadi tagala mencari ada tahai-tahai tu. Malu mancis tu. Tahai oh, jadi di sana kalau di sana nan rapik nang di kuro pakai sabun tombak ko kalau di kuro. Gisa kan kakuro nang kada-kada aku kan ada di selangkang-selangkang ni. Gisa semua tombak kan kuro hilang kuro. Salam Ici dari Padang. Yo Jagus Ici, salam dari Pekanbaru yo. Deh, aku kirim petis orang sebanyak tu itulah banyak lebih tiran tu. Pulsa dia indah. Yo. Kami mengacau kopi. Hai Bang Hendrik, ni cip carian awak bini cik. Aku ah, perai kau. Dia nak dalam tiga. Rio Chandra. Rumah mentua sana. Deh, berarti ni cip keluarga selebriti. Yo, banyak artis sinan bantuannya. Yo lah. Itu artis lah. Salam ni cip dari Tarusan. Yo, Rahmat. Teragak je ni cip. Yo, Sylvia. Apa ni aset teh? Hai. Dah lagu siapa? Dah
Adiang leh. Mariang. Bosun nai ang. Uni ke Jambi dong undang lah dan jadi binatang tamu ke Jambi itu kayak lagu. Boleh piti masua kalau piti main sana do piti dan do. Sakit kepala mintuo be kore ni menci repet tadang ada mintuo. Ndak do Bang Hendrik. Astagfirullahalazim. Kantui itu dia gari di dia diganggam itu sana kantui Axel ko nak tu dia gari kai doang dan bala kurang aja nak tu. Padi aku ni cie partis tadi. Kami perokok sudahlah. Kakak bang mokok lah. Ma kawan ni cie nak kawan ko sa ipa bang. Sapo cie ni cie Iris nat. Yus. Maswa Yus. Ni cie yo. Assalamualaikum Yus. Yus. Sapo cie ni cie kan ni sapo tu. Andre Kurniawan, assalamualaikum, waalaikumsalam. Perai maroko ni cip yo bisu anyo 3 ampe 6 8. Kayaknyo mentuo lah maklum, maklum lah. Bale, tepaso menerimo, tapi minan tu mencerepet. Tapi mencerepet tangan tu kancang lo karajun sana. Kotenyo minan tu nan cape. Sa kancang tu muncuang de mangice, sa kancang tu lo muncuang. Ba aduh tebe. Sakancang muncung dan mengicik, sakancang tulung tangan dan kebakar jurusan. Tapi nyasa salah. Res. Minantu kesayangan. Minantu kesayangan. Nggak aku jilan. Mencik jalan aku kamera aku. Micik biar senar orang malah kini cik. Simpang ampe mana? So, haha sesuai mah. Yo. Kami nggak cukup pilu sana. Iko lah yang nama buk ni cik kau sama barat lah. Basu buk je anak amainya. Haa lah nya. Kita minum ni pasaman. Artis je kau. Yo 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 yo. Kakak abang artis lu dulu. Alay, siya nak kari kata-kata leh. Kemari lah kok yo. Cara di rumah aku ada yang semandu pertama tibo di sana. Bagak tidu sana. Kamu masak ke masak lo selantar mekonya. Hai kau lagi dong. Ni cip masih luang mana cip puncak lawang. Hai cip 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 pak aku lah cip. Hai cip je. Jauh dari mana? Tak jauh dari rumah ni cip. Tidak, berapa kilo deh? Tidak sampai sekilo. Kalau awak bagalek lah yang mau nicip malah rusak. Ah, mualah piti masuak. Balon nak kamu di matu, Fadila Amai. TikTok kinam. Ha, apa kabar nicip? Alhamdulillah sehat. Sedang mangan nicip. Santai. Hai, Julapin Official nicip. Yo, aku nicip tu sempurna mental. Kau ke artis kiro, tapi Reni yang lebih viral. Yo. Terlanjur spiral tuh Bang Hendrik. Nggak lupa bubek kalau kini di bubek na viral Pak ya mencari follower ku dek terlanjur spiral loh. Karena assalamualaikum nih cilikum salam bubi anafi. Urang tau nih merokok cuma nampak sana nih cik di kamera cik kan. Masih ada buruk atau masih ada etika di sana. Kecuali dia lah pakai olah tubuh wis tuh pakai sesongkok loh. Aku awak mentu masih anak gadis juga kan. Balagu sih nih cik malas. Alagunya. Siapa sih kamu, hai hai. Siapa kamu, selalu menggoda, hai hai. Menggoda, membuat. Di Pariaman ni cip bila awak baralik, awak undang ni cip untuk marah rauh aja deh. Mantap tu, perokok karya ni cip, iyalah. Pakai kopi, badat tu itu. Lai tau ni cip minang rekod. Mak Dang awak punya kini tu, ni macam artis. Oper lah dengan kakak Mak Dang tu kok ya. Lagu-lagu lawak ya. Dijamin laku art apa tu ya. Masih celot teh. Ini jam rokok teh makau. Jo lain ni ganti jo fape lain ni. Nggak fape tu tambah parah tu. Malah tu yang muncuang kok. Tambah kau. Aduh katu yang muncuang fape tu. Tambah itu tambah parah lah. Biarlah tembak kau. Ni cip nak mati jo nya. Urang merokok mati. Nak merokok mati. Ni cip yo tiap 7-4. Fape tu rusak tu. Dia lama di sana. Jangan nampak dia mintu merokok. Kau cecan dia kerak kau kesagan buat. Makasih ni cip. Ni cip oh ni cip yo. Yus. Celik nama Yus ha. Kan panjang ai. Banyak ai. Ai banyak. Yus.
balinan mahanyo lah ni, balinan murah tu yo. Ah, balian lah deng ko yo Depok. Kirimlah kalamet ni cip. Patang gitar nape kan? Nape gitar, nape anak mu? Sari. Ima ada di acil ni cip mana paling lucu tu. Tu nya main eh, mana rayang cip, mana rayang nikmat mana kopi tu mana. Nikmat ni cip cantik natural. Makasih. Nabulia main dagui. Ah? Nabulia main dagui. Oh, Nabulia main dagui. Ya, lah, kudu sana ya. Haha, asai dek bantu Yuzhan menunggu itu manicip. Asai dek bantu Yuzhan menunggu itu manicip yo. Yuzhan, lah tu. Halo, halo Rico Chandra. Dek lama kupin sana. Rasu minum kopi. Assalamualaikum ni cik. Salam Bobi Anafi. Lawe heran ni cik. Lawe lah. Wek wek wek. Asli galak kami nonton ni cik. Apa lu asli sebut dan kan. Halo Astrid Tudo. Aku Astrid Odo. Lisa Indra Haryanto. Yo kalau namunya agak-agak apa tu ni baca Susilo Guntang. Cik ada Susilo Kutang tadi tu. Mahonggo japun cik. Yo lah. Wah. Kaliko nak agar. Ah, ane empis nampak muka je. Urang mana cik? Asim cak lawang. Hai ni cik. Hai Lismaya ni. Sapu ke lawak. Mirza Raihan 581. Kaluang ko isu sana. Salam dari paman ni yo. Astrid Odo. Sapu dong. Hai Lismaya ni sampai dua. Nikmat di duit urang sana. Minum kopi. Kok stang. Parut kanyang. Anda dah dapat tu. Itu adalah dapat tu di dunia. Kenapa tu? Busuk-busuk hati bilik-bilik tu nak peralu tu dah. Narancak lah galak tu ni cip. Dek narancak kayak mengamek. Syaratnya cipnya ni cip harus kayak artis Ria Amelia. Oh nak taluk dia tu dah. Bentuk Ria Amelia nak terkajar dia tu. Badan sendiri di badan sendiri banyak kata saratui. Tembak-tembak kata saratui nampak sonak bakal ke kadar. Ria Amelia tu mulus. Manampik galak ni cip. Ah suku ni cip piliang. Sapo ai bujang minang. Assalamualaikum ni cip. Salam untuk Aksel ni. Yo Lisa Indra Haryanto. Panggalak mana ni cip ya patut teh awet mudo. Yolah. Kena kalau yang busuk-busuk hati boleh-boleh tu capek tu. Wow. Encak di kamera nak guna eh. Tak boleh adik mintu merokok ni cip. Boleh ya cuman menghargai. Kenapa yang mintu kau langsung mati ya kan. Takkan awak kayak mintu merokok. Pinya tahu dia merokok tapi dia nandok-andokan. Mandok ni cik mesok ya. Yo dia tidak puih. Mentua ni muka. Duknya tahu ni muka dapur. Nak makan dapur. Malam ni cup. Yo kalau ni cup nak mudi buih. Halo Fira Gustri. Tu patang buah rokok setang. Bisa kalau awak mararau lah ini cip. Lagi mararau. Yo. Kau dapet lo sinyal situ. Pokok kalau mararau dan kau akan diundang dan asyik rokok mentol kat dubung kuih halas. Hai ni cip, hai Lia Putri. Haha, wak kababini lah ni agia lah saran ni cip. Kababini sarannya. Saran yang pertama undang ni cip tapi alek tu ya. Lah, ni kababini. Babini TikTok wah, saran pertama undang ni cip jadi binatang tamu di situ. Itu saran pertama tu lah. Kalau nang kaduo, jangan cekai kabini. Jangan siandok-siandok tentang piteh. Tak boleh macam icuah tu. Dia jaleh tu. Haha, takajui. Takuik jo mintuo yo lah. Sagan tak takuik sagan. Sapuk ni cip. Hai Seri Alferia. Halo Marbeli Mela. Hai ni cip. Eh di sana ada orang ke mendos. Rate tulisannya rate kart. Rate kart tu apa tu? Tak tentu ni tu. Red card. Hai ni cip. Hai ni Taria. Sapo lawan cik Bobi Anafi. Kalau ada sapo, tadi ada sapo. Ada turiak pangka. Pangka telinga tu turiak. Tahai lihat ni cik. Yalah. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek. Dah jalan lelaki. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek. Jadi kisah samulah bertindut. Sadua lah aku kata. Saldah. Tahai, tahai, tamalam, tamalam, tadedek, tadedek. Samulah ni cik sama kawan awak. Orang simpang ampek kadang rarau. Dia nak dalam pampek dah. Dia macam lawang. Siap kawan pampek tu. Yoyi tika. Lalu, lalu lah ni cik dah. Beko lah Devi. Dia banyak orang nonton lah. 60k. Mau 100 ribu kau nak?
red card tu artinya indak kartu. Kalau red card tu tahu nentu red tu mah red tu apa? Merah, kartu merah. Nyo rate tulisannya rate. Ndak red red tu tahu lah dia nyo kartu tahu dia kartu. Kartu tulisan kartu eme salah tu C nak nyo C A R D nak nyo tu. Iyo ni cip patangku ni nyanyi padang yo iyo yo fi ambrut. Ni cip pinjam ke luang ni cip ah. Mengalu ke luang lu ke pinjaman. Apa arti tahai tu ni cip? Jadi kalau jantan-jantan di Facebook ni konfirmasian, kau nak dikonfirmasiannya salah. Kau dikonfirmasian nak dibuat kata hai malam cantik cip. Raja leh dan lelaki itu maka suik tahai-tahai tu. Teragak suik ni cip ni yo lah. Undang lah kok dua nombor leh senak tolong sodori dah sodori. Promosian dan ni cip tu lah undang binatang tamu eh. Di masuk eh dan tu sana banyak kawan wak ni cip ada lama eh tukang jahit barale aulian yo oh nak do do barale aulian nak do ulang tahun Ramzil Ponsel anak tu ni cip bako wak mayo yo ha ha kok stang ni kok serang kok stang tai cik ni cip lah ni cip lidah wak acuk takilah kalau ngecik baca rumah ubek tu nya makan lidah kabau bakal lidah kabau tu sungkan makan jula do tamat sekolah bidan bukit tinggi oh bakiro lah ni cip bangat dia masuk bakiro ape-ape dan life life dan pasal surah dia mengkirok dia pen. Bakirok lah ni cip. Ada dia surah bakirok. Apa-apa dan. Buka paket-paket dan. Mengapa dia bakirok? Tahai cik ni cip. Sabit tahai lelang. Tahai, tahai. Tamalam, tamalam. Tadedek, tadedek. Jadi lelaki. Tahai, tahai. Tamalam, tamalam. Tadedek, tadedek. Jo. Sama lah bertindu kata. Saudara aku. Tahai, tahai. Tamalam, tamalam. Tadedek, tadedek. Senam cik ni cip. Kau bahan mencong panjang-panjang ni. Banyak kutu ni cip. Kutu balap. Usak sinyal ni cip jangan live juga biarlah. Ni cip yo Rizka. Halo. Ni pen oleh. Ni sajam kalau siku sajam mati. Kalau Facebook Semarang tapi aku banyak paket MB. Sajam tu 1,5 giga. 120 giga sebulan ni. Bayang mandi tete. Kalau nak live-live wa 5 giga tu sadang sebulan. Pembayaran wa urang lawang tapi ndak gadang nara lawan ni cip lunak ni cip. Lumpal nak lunakan tu takaji ni cip. Pa yang welo ha. Makan bo. Hai. Ndak ndak ndak. Ni maya wa. Iya, mena. Ndak makan apo jo le tadi lah makan dua kali. Ndak do ke tu do. Siapa cip pulsa de ko? 10.000. Makasih ya. Di sini pulsa. Siapa sana lah tu? 5.000 10.000 tadi mo. Agak dia tak kajiuk tadi bilo apa suruh ni cip. Bila bilo isa sapa dong. Ni cip, baiklah ke bukit tinggi pertama di lubang Pak Japang. Pengar di lubang Japang. Tetepek nang kalam-kalam. Orang mana mbak? Baca leh dia orang Minang Roma. Jadi, wak pasang wifi untuk ni cip. Tapi ni cip nak bayi baranti. Sudah sambung nak lama suap. Oh, misal harapan mana mbak? Makasih ya dedek. Yang tadi dah masuk, masuk awal ya. Manja pulsa dedek harapan. Kau banyak sakit. Isu apa yang pernah nampak dikirimannya dia. Hai THR alun berkirim ya. Lepas simpan nomor rekening kami tu. Ni cik baca rubah suanya ni cik. Baca rubah suanya bisa diundang dan pergi beralik. Tapi jangan undang pergi makan. Undang melagu cipitin Excel. Lama suap Mr. Harpan. Makasih yo. Cocok namun sana Mr. Harpan. Harapan pulsa ni cik. Ni cik. Cuba cak lihat ni cik. Mengecik lambek-lambek. I love you ni cik. Oh. Mengecik lambek-lambek ya. Ni cik mengenai nak. Cuba cek ni cip, cek lambe-lambe. I love you ni cip. Love you too. Baca runya banyak flower ni cip. Banyak pun. Baca runya banyak flower ni cip. Tak tentu di den dah. Tak pandai ni cip nuna. Banyak flower kau nak lai dah. Baru nomor ni cip. Bila-bila kiriman pulsa. Caliak di apa? Caliak di mak? Di G tu kan ada tu. WA den tu. Hai Amar Dakim. Amin. Malam ni cip. Malam Minang. Urang Minang kalau mengicip medeku. Urang Minang kok. Itu kalau kau. Kemana kau ucok? Ya, tu Medan tu. Menggo, menggo, menggo. Tu Jawa tu. Ha. Kalau Sunda. Naun ke dia. Ke dia. Naun. Ha. Jangan kekareng ngecip ni cip. Tepanca tu buang beko. Ni cip apa kabar baik. Yalah jalan dia memetai-metai badan aden. Tu Minang yo. Doni Saputra. Ah. Alai, wih banyak lo nonton tumben sebanyak kau 66. Jilan. Dima kampuan ini puncak lawang Anggri Donalimu. Dima pusing ini cik rumah itu. Oh. Papua Baani. Oh. Papua. Papua Baani. Mengani ke Papua tu? Sagu nanti dia jadi satu sagu.
Bila pulang ke Jambi, tolong capek-capek kiriman apa apa itu ya. Apa nama FB ni chip? Ini mawar. Apa FB ni chip? Manga ka kalawan ni. Manga kalawan apa? Logatnya kayak orang pas bar. Iyo, di pas sama marah. Kau yang tinggal. Ini mau aku. Itu kan apa lalu. Ini chip. Lain kami. Lain ni chip selain makame lah ni chip. Yo, logatnya kayak pas bar basonyo. Oh, Papua. Papua iko basonyo. Di mana kakak? Sumberai sudah dekat kakak. Itu Papua sih. Minangkabau. Yo hai ni chip. Tanggal 8 balai awak terbang. Oh, titi DJ yo dedek Harpan. Jangan lupa apa ni chip. THR, THR alun le onde. Tukar rancak tu, tapi tu kan ciri khas ni chip. Orang awak tak bisa mengecek lambek-lambek. Tu doyo ni, awak Cino laki orang awak. Cino. Kalau ada mengecek ngegas tu sana, hitam gini chip. Dah. Dah hitam gini. Kopi ni sana ya. Kita banyak nonton ya. Ada di putar dia nak menempai sini sini chip. 21 awak ke Padang. 21 awak ke Padang. Buat alah album lah ni chip. Buat lah bu lah pak bu yo. Awak masih waktu tu kosong je nyeh ko mangko nonton lah ni chip. Om itu cakap chip matu ni chip tuah. Ni chip, hai Bebron deh. Bebron, hai di mana Bebron kini ko? Tanggal 21 ke Padang Mister Harapan. Main nak pasal mamar. 21 dia main. Nicip. Hai Maliki Abdul Malik. Oh deh. Astagfirullahaladzim. Masuk ibu sales ya. Tuna mama suakan ya Allah. Lagi-lagi ibu sales. Sedang dong. Apa bang? Ini ya bang pulangnya beko. Tunggu sih kok. Jangan dong pulang jam mampek lah bang. Bas kok memakan si duang tu. Lalu mandi ni cik deh. Sapa rinduan merokok mayo ni cip. Sapa rinduan merokok ni. Tak, Reni syuting kat tadinya teteh tu. Kamera lakang orang kepada dua. Kamu merekor orang kepada dua. Ni salian. Sapa rinduan merokok. Dua tadi. Sarang ikut ke Icah. Teteh. Sapa rinduan merokok ni cik. Banyak pengecehan ni cip ini. Lega ni cip mayo. Josia ni cik itu kenalkan lah. Itu anak mama abang, iko kakak ipa dan kurus anak. Lama suak lah. Sapu lah wak, lama suak ni. Makasih adik Arpan, semoga banyak rezeki melimpah-limpah. Melimpah lu pulsa kaden. Duit wala gula ni cip. Jadi, Amar Dikim. Iyo lah wak artis IG lo, wak minta follower nonton lah ni cip. Iyo lah wak artis IG lo. Oh, artis IG. Ada nak artis dan dah. Ada artis organ ya. Di jalan. Oh, di jalan yang benar, Bebron. Bebron kok, Bebron dong. Laki oja. Hai, Bebron. Wah merokok sadonya ini cip. Jago ke saya ini cip. Assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam. Lama suak. Ah, nama suak. Nama suak kok banyak. Yo, seru bantoknya ipa-ipa ini cip tu. Yo lah. Ipa dah ya. Ipa tu mode ikoko. Kalau ipar tu. Kalau itu kakak ipar. Lama suak sarapan. Salam dari Jambi. Di siko banyak yang lah tahu juga ini cip. Yo, salam untuk orang Jambi. Bila orang ini cip bisuak. Depok. Depok galak eh. Depok galak leh. Ni cip ikolo ya muati membalik sadonyo lain tak sombong ni cip. Jadi like awak jadi. Oh ada tak dah sombong tu kan aku dah sombong. Tak ada yang sombong siapa nama minta. Ni banyak orang nonton lah bila dia screenshot. Banyak orang nonton lu ya. Ni lagak-lagak lu ada yang lain-lain kan. Banyak orang. Berdua jilan. Masak foto jilan. Kau mah pun telikutang kalau dulu. Ni cip kau yo lah. Yo yang muah nanti membalik sadonyo lain tak sombong lu ni cip. Dah jadi like. Oh baru tahu Devi kau. 52 tu mah. Jangan mengecek. 50-50. Tadi 20,000 tu tambah 10,000. Kau sementar kau tabara lo. Hai ni cip. Hai Firdaus. Salam dari Jambi ni cip. Yo Dian. Assalamualaikum ni cip. Waalaikumsalam. Balagu lah ni cip. Apa lagu ah? Coba kakak ipar yang lagu percuma sana ya. Percuma. Hai kau siram. Ni cip. Gigi uni balampu. Yo. Balampu. Mandi ndak? Ndak mandi dah. Kecik abang kami harum kami. Lah lama ndak celek ni cip live. Yo dia perhatikan aku malam. Mokok, mai keluarga sampai induan merokok cik yo. Baleh, kami perperin sana jiwa.
Kalau ada dua cara tempat tu, kalau di sana kami kan tak perlu pakai artis tu, lagu sudah lah. Tak boleh apa lagak tu Nicip, tapi Nicip menyabui, tak boleh sambung. Di mana dia pelagak? Mantan artis lelaki. Tak boleh pelagak tu Nicip, tapi Nicip nyambut. Iyo, magi cian tadi awak artis IG, artis ada nak artis IG dan ada artis organ ya. Mengalu dia pelagak, lo namu tu dia nak dua pernah pelagak tu. Belagu ayam melape cian Nicip. Ayam dan lape, oi oi ayam dan lape, oi oi lah. Mainlah ke Jakarta Nicip, undanglah kami Leni Maria, dia putri. Simpang lampet lah Nicip. Lagu lan. Simpang Siti. Kau Siti nomor sana. Simpang lah ampek suku menanti. Nicip baraun keberiaman gay payo. Request lagu cinta apa dulu Nicip? Lagu lah Nicip request ya. Lagu tetap sama Nicip yo. Jadi baca sudah. Wih 70 orang. Tak doh dia melagak doh. Karena gue doh dia melagak. Gue suka gaya lo ni. Gue juga suka gaya Allah ya. Depok abis dia ngomong Nicip. Gue suka gaya Allah. Pika mana Nicip screenshot lo live ko. Oh, pika Nicip screenshot lo live ko. Nak doh tak jadi dan screenshot doh. Karena lu kunonya sebanyak patang leh. Patang banyak leh di Instagram, di Facebook. 600 orang nonton leh nak duduk dan lelagak leh. Urang tu meh yang mapun ya. Nicip, mainlah ke Papua yo. Tiba di Papua tu tambah hijau leh muka dia ya. Bagian dia makan apa kau sagu. Banyak anak kadi Nicip go. Yo anak kakak abang. Cancak kan. Bala gue yang lapin Nicip ya Allah. Oh, ya lurilah jalan payo kumbuah. Babelo jalan kabiarulah. Kalau awak bagalik Jakarta lihat mau marah. Tah, banyak pihak-pihak sini. Itu masa dah lah orang. Kalau baralik, entah 10 tahun lain lah tua lah dan taruh. Rika selaku minang boleh cik, boleh ni cik, boleh. Salam kak, salam ni, Naneris. apa lagu eh? Jika diingat, dikanakan. Ya. Kirim. Misa depan panggilan tak terjawab. Ibu nanti yang terparui itu. Alah menyungkah lah. Tuyo tu Nicip. Acik kok. Tuyo tu Nicip love you. Wak dapat salam dari berondong di Padang. Tak dah. Berondong. Ada nak tetante girang doh ya. Tahai tamalam. Tadedek. Oh tak berondong. Kecik gata muka dia nampak. Berondong bagai. Alah menyungkah lah. Salam dari pekerja Nicip. Yo hai permata. Yus Narul, Nicip keluar lah suruh emas Nicip. Suaro dia nama Bakare. Bakare, cintu apolonya dong malam Nicip. Datang biswak main biswak kak. Main kak biswak. Dia main lah. Sayo. Datang biswak kawak di Nicip. Awak undang spesial untuk Nicip deh. Jadi Devi, untuk melagu deh. Undangan tamu. Jangan lah piti masuk lah. Makasui lo. Yo. Makasui lo. Abuik lah awak tadi Nicip. Apa cipeh, macipeh lah. Tah, lawa apa tu kai? Request judulnya menyaringi dalam kensaru. Menyaringi dengan kensaru yang basu naik tadi itu di sana. Panggil Anis aja kak. Oh Anis, ada Anis. Bantu Uni minumlah dulu kan. Minta ambil antar lelen minum lah nak. Terima kasih yo. Alah mainget karena Nicip ya. Lain ni sagu Nicip nak dah. Karena gunung dan sagu. Kua. Kiriman lah ya. Lagu punca Nicip. Dah lagi berhenti pula. Awak jadi pendengar setia aja lah. Dangah selalu dia mencerepet. Salam dari dia Bang Kinang Nicip. Yo, jangan berani Nicip takut wak. Mana kape berang dan? Lu Bang Nicip belagu dan Nicip. Ni biksuak lah belagu dan nacok Nicip suku lah. Jadi baru sekali endorse itu Nicip. Kalau pergi masuk semangat dia mencerepet. Atau apa produknya novel? Siapa dong Nicip? Rizka, Rahma, Rosi Utami. Malam Nicip. Sasak. Kau lama baca lelan? Aduh aku YouTube. Nde aduh tolong lah ampek pula 3 orang leh 1000 YouTube dan capek dah sana. Allah 26800 wih kuah. Follower dan. Asa ribu nak mau akan masuk kriber eh. Akan baca carui tu dan sana. Bila-bila live tak tampil organ. Nde acok nyo. Mr. Reza. Acel mano. Pek nenek. Takkan tweet kau lan? Tak. Tu busuak pun ya. Kan yo tu ah. Takkan tweet tu sana. Lupa tweet pun eh. Kau Siti. Tu mengawal suih bunyi tadi. Nah. Belak bro. Nak makan malam Cip lah. Salam dari lubuk basong ni Cip yo. Oi Cipeh. Ai. Kau disuruh closing. Kau mau ngirim dia maju. Oh yo ni Cip. Kau ciri wak. Kaca-kaca pubeknya ni. Ciri kaca-kaca. Sumbek ni saka. Ciri kaca-kaca. Sumbek saka. Makan dong piawe. Ni Cip sekali kalau nyanyi live lah. Dia acok ambil live. Semangat ni. Semangat. Ni rokok ni. Kena.
kadang orang tuh penasaran. Dah bang agen ni cik merokok, mela dia pos kan. Dah, ni kan tahu merokok, cuma etika me kan. Dia salut je ni cik, kau tahu je, tahu lah etika. Lah siap ni cik konser, ni cot konser. Ayo ni, minda, bisu konser ni ayo ni. Angu ni cik dah. Harum angu telan lan. Harum. Harum je. Kau kan tuin lan. Tidak. Assalamualaikum ni cipe, waalaikumsalam menteri korman. Yoni mang atu kalak-kalak menangi merarau. Hi blessing store. Tamara minum lah lakari yang apura kau nganan teh so. Wei pusat dia rapi tu gak semangat steak kau endor selo leh. Lalu leh ni cip mawat. Ni kalau lalu gak bisa ke kau dah. Apura lebih tiga kau. Merokok ndak lu selama merokok selari di kamera. Oh. Tunggu sana. Kakak ipar tak iso okok tu malu eh. Assalamualaikum ni cip lama dak jumpa yo blessing store aden kan tweet peh. O takan tweet lain store di store close mulut ni cip tak kek jadi duang. Yolah. Bajau tu bantu eh. Yo sana min tua dia sana lagak galaknya baalah. Salah dia nampak minan tu lu kunaknya mengencerepet tu lagak umak tu. Tu mak abang tu sana. Galak cerep minan tu konya. Lagi lo ya. Jo si aku ngicek re ni cik umak kan. Dia nampak udang ya dah malam cik malam. Lalu dia cik hitam cik mato. Cik mato dia tu hitam. Dia lah bilang ke orang dia. Iya. Kalau marah itu lah. Lah hijau cik mato. Tambah cantik saya ni cik. Amin. Makasih. Salah rabun cik mato. Pada sulah makan rimbang mata tu. Tarang mato macam liat mato ni. Haha terjiduk merokok. Ni cik di artis. Di mato ni cik. Siap. Ada yang. Siap menyempol. Dia mela. Dia kalau ni. Lo. Teti ni nak doa bang. Siap. Urang urgen. Kudu sana ada orang tahai-tahai. Usang. Kuat. Ko contoh nan tahai-tahai sana. Jadi kakak ipa kakak apo ipa bang ko. Inyo sedang apo ko? Di mana cik ini ko? Akur ni cok jamin tuoyo mantap cok akur lah. Ni cok di martis di matu ni cok. Artis kakak kakak sedor lah ko. Salam untuk perantau di Medan ni cok. Apo bang? Hah? Teti bita cik. Inyo pai ke WC. Baterai habis kasih. Lain nak jago orang tu ni cip esek panjang je so ni cip ndak salam tu ndak. Lah mandi bagian ni alah. Tak boleh mandi cocok dah berang dukun ni meko hilang pa mani meko cik. Jangan sombong cipe etika bertata kerama nomor satu. Ndak lah. Sombong dan pula. Etika bertata kerama nomor satu. Nih lah lah. Tentara jangan jabari lah. Ada cara apa ni cip basuh naik. Lah mandi ni cik ko. Ndak boleh cik cik abang. Ndak boleh dedek mandi cocok doh cik. Kau nak gadi lah nyalik lakang sana. Produk minyak urwik. Lai bisa endorse ni. Minyak urwik ah tu ya. Tu lah agak langang dia menangat tu novel Yonda kau. Minyak urwik kau minyak urwik apa kini kau halo. Tu bilo ni cik live dia pilogen. Biar awak pasang alarm tambah pula dikiriman. Oh. Pokok biswak. Biswak entah lagi sinyal susu indah. Parah, parah, parah ni cip. Mengada parah. Tahai cik ni cip. Eh lah, biarlah. Tahai. Demi followers, demi viewers ni cip ya. Tiruan tiruan. Tahai tah, ambil angok lu nak boleh putih angok deh. Tahai tahai tamalam tamalam tadedek tadedek jelek nama laki tahai tahai tamalam tamalam tadedek tadedek jadi cik samul batinu kata sadola kota tahai tahai tamalam tamalam tadedek tadedek bisu ada buat sembara tu si anak putih angok mama itu nak salah lagi tidur tu ibu nicot si anak ketik tu iko anak kakak abang ngamek kau lah anak kakak abang anak Amirian. Tahai cik ni cip lah. Siap makan lado ni cip mencari perse manda. Nah lo siap siap usah ni cip abang. Laki dia masuk naik nak lo tinggal aduh. Pasal mandu bing halo cipe acok mandi subuh. Yolah tahu se. Ya Allah kaget ni cip sendawa. Tutu baru baru masuk indah sariu ni. Kau mungkin dulu. Mado ni cip sombong ni cip best. Yolah bubi. Cik cie angok tu ni cip. Cie angok tu bisa ada yang buat. Ya bisa asli. Bisa ngutang tu banyak rezeki dan sana ya. Cie angok tu ni cip. Yo mangga duduk dekat kamar mandi tu ni cip. Biarlah kami di dapur. Pokoknya bisa ada yang buat kuisnya. Cie nang bisa tahai-tahai tamalam-tamalam terdedek-tedek cie samudin. Pokoknya satu angok
dan agak pikir dia kok serius kan sana 500 dan 700 macam kue barang tisa lah tapi 500 ribu parut ini nama jue namanya tek siapa ya oh mengadu lagi apa ah ada cicak ada cicak sana cicak ambil sekete alu yang nasi ya sekete saya sendok meh ambil elak lima ratus cuba ni terciduk rokok tadi hai tai tai oh kakak abang tadi cuba kak tai tai kak pai lo bujang kuah sampai lo cek amai leh awas sandiego hai uni lamun acil uni yo cuba ni terciduk rokok tadi tai tai ni itu kakak ipa dan tu nan terciduk mokok tu hai uni lamun acil uni cuba makan lado tu ni chip malah banyak yang alun tahu tai tu ni chip yo cie ango wa agia baju tambah dari cipe ha tua mantap tua cie angok lah ditambah di line shop distro closing kuah baju dia yo. Eko tolong janji kau line shop distro closing. Ah tambah baju cie dia yo. Piti dari dendo ibu. Yo mana tu cie yo. Yo ni cie baru bakal buang mah. Ah. Amin dong punya onyang tu. Kau dia nyala di ludah dia onyang tu. Cie. Cie dong sih. Ni cie awak baru bakal buang. Cie salam dari Kuala Lumpur ni cie yo Indasari sehat uni amin Jerry. Indah, iyo janji. Oke, bisa obek semaya sayem baranya ya. Ko apoe tibue kontese sia bisa tahai-tahai tapi jangan salah. Salah kato-kato e. Da uliango e salah do. Juara pertama 200.000. Juara kedua 1.01 e. Juara ketiga 50.000. Makan pucuk ubi kalau nak dikunyah batu ni. Makan pucuk ubi kalau nak dikunyah pagi-pagi pasal lendang bajajan sana main etek bisuak mainlah. Cuba dia abang tadi surat adik itu kakak abang tu kalau iko dia abang. Makan saya pucuk ubi kalau nak dikunyah batu pasal lendang keluarnya. Tentulah ya cuba lah sana ya. Dulu pucuk ubi tu pagi kok kakak kaya tu pasal lendang tu dijajannya tangan kan. Cuba jangan lupa di kapari siapa menang ni cipeh yo. Beko tambah lu angok pagi ni cip. Bisa dia buat saya yang barai. Beko tambah lu angok pagi ni cip. Kenal lu jangan angok pagi tambah. Ambo bunagut. Ambo baru tahu awak kalau ni cip ko singkatan dari uni cipeh yo. Ni cip tu ni cipeh. Lima tinggal ni cip. Pampek 200.000 cipeh tambah baju salai yo. 200.000 dari cipeh ditambah baju salai ini ya Allah tutup banyak rasa kirinya. Kalau piti kan lupa. Adi minta anak ni cip tu makan. Berarti bukan dia makan jiko. Lah malam ni cip dari ketek. Ada cuk beradang ni cip. Yo kalau lah suara merdu cip tu ni cip. Oh wait. Ah tu yang merdu di sana. Balagu anak Ica foto ni cip. Iyo. Onsu kakak. Onsu apa Pak Zamri. Kakak Pak Zamri yang paling tua kan ada Onsu. Sama juga kat sekolah kan. Oh iya. Kau anak Ica foto ni cip. Yo kau anak Ica kau Onsu. Nicip kapan ke Padang kagi apa? Yo lagi. Nicip kapan ke Padang lagi? Oh. Tah tiba dengan Padang. Lah do nang kamu apa sebut dia do. Lah pulang dari Padang banyak nang cip. Anak Ica potong bebek angsa nicip. Yo Onsu, cipeh tu apa tu ni? Cipeh tu macam repet. Bala cipeh arti tu ya. Tekan tweet kolan. Tidak. Oh bijak. Ba abu sok mau batu. Ada. Oh nadu. Deh hit sleepenyo lah 61 ni wak cucuk meong uni wak inang. Nicip patah Madirio Mardiana. Astagfirullah takaji anak bunyi senawani. Takaji anak. Baleh. Lebara dem live kun sana. Lampe 8 minit. Alat. Selesai. Mengalu nak kau nak menyelesaikan. Chin, yo Nafi. Ayu pipi tadi tu. Kalau jadi artis jangan sombong ini cip. Nggak, mengada sombong. Kalau sombong ni besok cicarui yang selain sana. Nggak doh, insya Allah. Awak kalau besok bansai, kau nak bersama. Dora tidak pek sepat agak mani cip. Tapi dalamnya, yo. Kolor rebeha. Bala di ma bala aku. Hai Ramzil Ponsel. Tapi mintu. Oh, isian yang pulsa. Tolong 50 ribu Ramzil. Job lah banyak nampak di den. Apa suku ni cip? Pilihan. Di ma tinggi ni cip kau. Lepas sama barat. Kain saruang mani. Tapi rumah mintu. Oh, ini cip cantik. Yoris ke angok kau yang bau malam. Angok kau yang bau malam. Tak boleh apa kau dah ya. Kau ni anak angok kau lan. Kau biasa. Line shop distro closing. Kirim malah di baju cip. Jangan lupa bagian ini cip. Yo. Bahagia selalu sini di sana. Ambil angok lu. Nonton berkartun dah.
Sanawa ni Cipe ang biasa mo sa nawala kimbo tagala nya manang sinuon. Yo. Diratuy ka tambah kalau ame ni Cip baranti sala den. Baranti kita itahay. Sudah 1000 baik den agelo kaluang den. Anak ka baranti sala tatahay biala den tatahay tu lipe. Banyak lu kan dak dak dah nak jadi dan cabui le pernyataan itu. Itu tweet dia orang eh. Tak nak bisa ke orang tu dok. Jadi buat dia rasius nak tahai-tahai. Celiak dia ni kancang kan. Misalnya 20 detik. Kalau dia 20 detik, nak lagi piti lah. Itu nak taluk orang dah sedang rian. Cuba lah. Tahai-tahai. Dipikir dulu kakak tu kan. Artis selegram. Hai Ramziel. Pulsanya dong. Tak ni Cip, dedek. Ni Cip. Ya Ferin minum lu cipeh. Yo. Bawa minum lu banyak komen yang dibalik. Yo. Pariwak kanyang mana ni Cip? Itu apa lurusan pariwak kanyang jaden? Ni Cip kuancak mana? Apa resep jadi rancak tu? Tak ada tu. Rancak. Ancak mana dia? Ancak dipangar. Ancak ya. Dipangakan. Nak rabun Encik Matu tu. Nak makan lembang mata. Nak perasa ke doktor Matu tu lu. Mengicik dia rancak. Ha. Untung tak ada yang penyakit jantung di sini Encik. Kalau tidak lah dead dari tadi mah. Lah biasa. Dari kandungan tu lu baca tu sana. Jadi kakak ipar dia. Kalau mengandung. Dia narah sendawa ke kandungan dia. Itu lah biasa anak-anak aku aksa ni mana Encik. Aksel tu dia pun minum lah dia nun sana. Yuh lah tiap sana cerepet ke sana. Tak kalau remo deko nak lucu ni sorok kak nak. Acu boleh saya lihat tete yang celak igir ni. Ambil teh. Igir tete dah. Instagram. Instagram. Tete celak Instagram ni mana nonton teh nak sekarang lawak macam celak ni. Tapi kalau ni siko nak lawak ni. Unde berondong-berondong mana mai mapun eh. Messenger eh. Unde kata eh. Tak lagi gitu teh. Nak lagi gitu dok kak. Banyak apa putih teh. Dari lubuk landu gini. Ku aja ngecek lah Ramzil. Aksel di mana di situ an. Yo bana. Mari lah tinggal rumah mak abang lah. Ramzil ponsel. Mau YouTube go. Cipe ba aku hitam bibi ni cipe. Mokok. Tahai cik ni cip. Acok-acok sabuk tahai pasti rancak. Yo kan ni cip. Yolah. Acok-acok koneko caro ya. Caliak matu dan ju iduang ju matu ju muncuan memang ngari sedolah yang sana ya. Seirama tu harus seirama nak beli atain. Caliak mudah dan tu ya. Tahai tak caliak ikut dan ya. Tahai temalam tadi. Caliak dan ya. Ikut ayak kata dua kau iduang keritiang ya muncuan mengicik ya. Caliak tahai ya. Cocok sebut tahai pasti rancak kan cip ya. Ini kuat caliak ni cip minum lah lu ya. Kuat ya. Tahai temalam tadedek dah jalan dan berlaki tahai temalam tadedek jadi samul bertindu kata sadaulah kau tahai temalam tadedek ah jadi koko naik kate iduang kertian kate muncul menyo merokok sama jo amawak mah yo pisang sana tu kadang ni si celiak nak kadang yo bentuk kulit lah lah muko dek iduang kertian jo alis jo muncul malu di sana iba ale patang dia potong bek tetalue kudo tu ana mo urang rami. Rami tu dua kak ambil vlog dulu cik. Lah ambil lah Allah. Maaf ya dia sedang lah hai. Kami ambil vlog tanah lu ya. Cik mengaduan. Sani ada tu ni cik. Cik kan. Bapa syuting orang duduk banyak. Kami di sikonya. Oh teh tomat tau pasal cik apa talu leh. Talu kudo cik ni. Mau kamu bagikan tak? Iya. Tak panik ni cik dengan cik jodoh tak? Support cik ni cik awak dari Piaman. Hai Putra Chan, Susi Lisi, Indasari. Pokoknya alis naik dua. Iduang keritiang naik kate. Muncuang mapo. Dangan selah panik wani cip apa lagi mencubuannya. Oh mandang selah panik. Apa lo mana mencubuan. Yalah. Kadang tu sana nak dia cik lihat video dan tu sana nak. Malu dia sana. Bantu ikut lah bantu dia. Ya. Dua baju ni pek kalau durasi panjang. Ah mantap tu. Dia ada lo sponsor dia sana. Tu lah cucuk lo tu ya. Bah sponsor ni cip yang lain store di closing. Atau lo mah balik baju situ sana dan endorse langsung. Banyak fan chip yo amin lah. Nah, nak tahu, nak pandai doh kakak ipar, saya nak pandai sana. Kau lah. Tu lah yang cipeh tu. Cipeh lah tu, pi bagak di luar, di dalam. Kalau kamera malu we cucuk lah. Lah Republik Tahai ni chip inang. Lah. Satu. Dua. Tahai temalam tadedek jalan dan berlaki tahai temalam tadedek jadi kita sambung lepas tindu kata sadar lah kau tahai temalam tadedek tu cik angok tu sama duri ni cik yo cuba tahai sekali lagi tapi matu putih sadar mati kan tu sudah ada putih kalau matu sadar lah ah banyak suka man cik yo dia tu sana lelah ni cik sana kau lah asli
Madok lo ke kamar mandi. Bawa lah minum lah teh talues dek dulu ni cip. Galak lah. Talu kudo, talu kudo. Tak do, ada niu talu kudo. Ayah cari talu kudo. Itu kayak unikan ni cip tu. Pasal tahu. Di pasar tu banyak orang ambil vlog jadi dia. Bilangan malu. Orang kecil ni memang benda bercakap mahal teh cik ni kan. Sasak anggok wak yu banak. Sasak lu anggok maharan ni. Kau macam lihat kan. Cik anggok ni. Tak ada yang fisikal nonton dia. Harim. Dewi paling anggok. Barak-barak ni cip tu. Ah takut dia sana barak-barak dan ya. Kau anak dia lah dua. Tarik nak dua. Cuba takut dia sana teteh barak-barak teteh. Barak takut dia sana barak dan kau. Ada yang barik di tulang. Tinggi dan seratu yang namun. Seratu ye. Macam-macam. Dua baju untuk pemenang, dua baju untuk cipeh. Haa, lah apa tambah lagi apa. Aku macam kau kata aku lain sebab di closing. Dua baju untuk pemenang, dua baju untuk cipeh. Tapi yo sekali anggup modern tadi ya. Bawa bangun lah cip lah. Nak bangun matilah dia. 80 kilo, jangan salah ya. 51 kilo batu yang mahara ni. Masuk angin ni cip senawa 50 barik ni. Masuk angin ni cip senawa 50 barik ni. Asalkan ni cip apa nak keluar sebentar aku. Cuba kureh bak kamar mandi tu ni cip. Tu ni kering kureh. 50 lah, 55 tak? Tak, 50 lah. Istirahat apa itu dulu? Barik dosa ni cip mayo. 120 kilo. Siapa yang nyapit ni 120 kilo? Malam besok lalu. Malam besok dah. Malam lalu Sari ku nak lai perai. Puluh apa yang mana main game. Umur pecah pun pukul silan. Sape-ape je lah. Bakok kayak tu mana sindau ni. Apa tu pak. Itu tanda cinta laki dekat dia tu. Sekali sindau lo pere ni je. Wak cubo di kelas lain nak berang dosen tu ni cip. Wak cubo di kelas lain nak berang dosen tu. Ndak. Tak kebiasaan. Kan sangat dengan mawak. Bakok kayak tu sindau ni cip. Nak tahu dia ni cip. Ini heran ni cip ya. Iya. Ada yang seneran dan bala bantuan tu. Jadi ada lupa tadi kalau salah anak. Adalah orang tu tukang ubek silah kau teman-teman dia dukun kan. Jadi kalau tu setan yang mana tu cik kan. Tu dia apa penyakit kau bang cik. Tu dia tanya tu senang. Kau cerita kau lah makan cik lah nambah apa ni cik makan tu. Ya. Kau di paresui kau nak dibacu-bacu. Kau lah kenai kau dia cik. Kenai ba'a tu bang cik. Cinta ditolak. Labaran tahun bang 7 tahun sedang ada. Saya lelaki je lelaki dia lah 13 tahun cik. Apa cara yang nak pandang dia. Pacar dia nak pandang dia. Udah menyatakan cinta. Kerana 7 tahun kena. Oh gitu bang. Kerana dia orang apa cik. Orang nan jatuh cinta ditolak kau yun. Lepas tu kironya. Babunyi lah si dalam mereka. Tu setan ni pandang si dalam tu. Tertangan lah dalam hati dia. Samantaro sendau reko sajak dengan diri sana kita. Serius itu kan lah. Dan kalau sadang sendau baca baik ni. Banyak lope mani cik banyak salam dari batang ni yo jangan dimakan jo konce hijau ni cik bahaya cindau jadi anca awak mabar mobil legend lah ni cik nyaleh mangga mabar mobil ge legend ge ni cik sebo lihat di yo anak-anak ko balu lalu ni cik nambah gapo ni cik makan na tu yo batang tu barek den dek puaso ko. Salam dari batang ni banyak lope ni cik banyak kalau sedang sindau baca hilang rancak ni cik beko. Tahai ni cip teragak tahai ni. Kulu leh. Jangan berang-berang ni cip. Capek tu ni cip dah. Wek. Ha. Dan bacuan sudah lah. Sehinggu sasak. Tahai. Kau matuk ilan celik nanti ilan ya. Kau celik ilan. Kau hidung ya. Kau ada teh. Tahai. Tamalam. Tadedek. Dia jalan berlaki. Tahai. Tamalam. Tadedek. Jangan kecil sambul. Tindu kata. Sadar lagu. Tahai. Tamalam. Tadedek. Macil ni cip main sendawa ni cip kayak suara sapi. Jangan sapi-sapi le jawi kambau ya lah. Coba lagi di den dari sana. Biasa saya tanya. Apa kau makan lan? Makanan. Uni wak kalu alu. Yo kalu alah. Baik kakak kuih santalu. Usak cik, usak kanciang. Lah makan ni cip. Ah. Banyak je orang nonton ni. Makasih banyak di sana. Yo lah. Suka je lipir. Kau dia masuk ke apa kau. Ka YouTube. Dia lah sajam sen sana ah. Dia ibu saya di kami. Wah kirim skrip.